macam nak terlibat dengan ni? Dan macam nak terlibat dekat secondary market untuk kita beli dan jual saham? Okay, tak pernah dengar eh? Okay, kita akan buat dua-dua ni. Yang mana you boleh buat dah benda ni. You boleh terus praktik dah. No problem, insyaAllah. Tak ada masalah. Okay, kita akan buat. Sebab dalam pasaran tadi, saya baru tunjuk struktur pasaran. Dalam pasaran ni pula, kita pecah kepada dua market. Satu melalui primary market, dikenali sebagai initial public offering. Okay, satu lagi melalui secondary market. Dua-dua ni tuan-tuan boleh terlibat bila tuan-tuan dah ada account CDS dan juga account trading. Okay, dua-dua ni kita akan buat. Dan macam mana kaedah untuk kita ambil dan kaji produk yang ditawarkan melalui primary, dan macam mana kita nak kaji dari segi secondary. Dua benda yang berbeza, tetapi kita semua boleh terlibat dalam kedua-duanya. Jadi sebelum nak tahu semua cerita dalam primary dan secondary, kita masih berurusan dengan tengah-tengah ni apa? Market. Pasar. Sebab tu, you nak kena pilih right market. Market yang betul. Okay? Hi guys. Ingat, tekan button like, share dan subscribe. Triple A, triple A.